Okey, kawan-kawan, sekarang ni saya nak tunjukkan macam mana nak teleport yang senang dalam arena war untuk kita buat dupe isi ni. Tengok cara saya buat. Masuk dekat box ni, ayah-ayah belakang sebelah kanan tu lepas sikit daripada bucu box tu. Macam tu. Nampak senang kan, jadi sekali je dah teleport. Ok, ok.